bagi kita mencari mencari lima faedah daripada ayat yang mulia ini insya-Allah Faedah yang pertama Awalam yatafakkaru fi ma bi sahibihim min jinnah Mu tak mikir Kata ulama tadabur ayat ini al-hassu alal fikri tadabur. Ayat ini menggalakkan supaya kamu berfikir, memerhatikan dan bertadabur menggunakan fikiran wa tarawil talabi ma'rifatil asya. Jangan gopoh nak tahu benda-benda. Kaji, selidik, belajar. Itulah lorong ataupun jalan untuk kita mendapat kebenaran mendapat kebenaran jadi orang yang sentiasa berfikir dengan fakta-fakta yang jelas dengan ilmu-ilmu yang jelas insyaAllah orang ini akan apa orang ini akan mendapat kebaikan kalau dia mikir kalau dia kaji dia mikir dan dia kaji jadi ayat ini menunjukkan bahawa perintah Allah Subhanahu wa taala supaya puak-puak kafir Mekah berfikir perhati tengok tilik kepada siapa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan mu tak kenal ini sahibikum Allah Taala guna perkataan sahibikum teman kamu kawan kamu bukan orang lain. Nah, jadi kalau kalau kata okay, orang hari kita tak kenal. Nah. Kita kata, hmm, saya memang tak kenal pun." Tak. Allah guna perkataan sahib. Wa atabiru anhu sallallahu alaihi wasallam bi sahibihim. Allah Taala guna bi sahibikum, teman kamu, kawan kamu, member kamu nak bagi tahu bahawa mereka duduk lama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kecil. Sampai bila Tanda itu Sampai umur 40 Bila Nabi SAW ada umur 40 Baginda Nabi SAW telah mendapat anugerah menjadi Nabi Membawa Tauhid Maka di bermulanya Mereka tuduh menyeleweng Hai Guana gu kita terpelak Guana member kita ha, Jadi mula-mula nak guana-guana dah -guana buat tu apa jadi apa jadi dengan kawan kita apa jadi dengan member kita mulalah mulalah nak menyesakkan nak mencari ke, apa ni macam-macam masalah yang berlaku kita kata itulah uh, perkara yang cukup menakut dan membahayakan Allahu akbar hmm la haula quwata illa billah ini ingat mulai. yang kedua itu faedah yang pertama. Yang kedua tu lah yang kedua. Uh, dalam pemerhatian ini uh, al fikir fikir dan nazar dua perkara dia mikir ni tak tengok pun tak apa fikir macam kita sekarang kita tak tengok Nabi SAW kita hanya boleh ikmalul fikri berfikir dengan otak kita imagine gambaran kehidupan Nabi SAW kita boleh fikir tapi langit bumi bukit bukau gunung ganang es, laut sungai hayawan dan tumbuhan kita nazar kita boleh tengok sebab ada mata kita nah, itu beza dia maka datanglah ha, dengar ni datanglah arahan daripada para ulama kata apa perbincangan ulama dikata halit tafakkur afdal amil ibadah mana besar ni dalam tafsir mune cipu ni kita suka nak ikmalul fikri hari ni hari berfikir kena fikir mana hebat at tafakkur kita mikir saja daripada kita beribadat. Ha. Pandangan pertama, tulis yara as sufiyah Berkata puak-puak sufi, puak tasawuf ni kata apa? Annal fikra afdal, mikir lebih besar. Sebab apa? Sebab dengan mikir kita boleh dapat ma'rifah, dengan ma'rifah kita boleh kenal syariat. Kata tu lah puak dia lambat nak boleh semaya. Hidup mikir. Mikir buat aja rezak lah maksud sufiah yang menyelewi kalau kata ahli tasawuf ikut Quran dan sunnah tak ada masalah tu sahabat-sahabat semua ahli tasawuf lah ke nah, jenis ahli tasawuf terekat hak makrifat ni hok hok ni hak kita bimbang ni hak dia duduk kaca apa ni duduk kaca orang wayar al ulama fiqh mengatakan bahawa as-salatu wa zikru afdal kita semaya kita zikir lebih abdal pada duduk mikir saja. Ha, lima ruya fad -hidh. kerana terdapat dalam hadis banyak Nabi SAW suruh kita lakukan solat lakukan zikir dan tidak dinafikan sekaligus berfikir nah fikir zikir itu semua maka mari syekh ibnu al-arabi tele ibnu ada alam ibnu al-arabi kalau ibnu arabi saja tu ulama ulama lain ni ibnu al-arabi sahibu ahkam ni orang kata annat tafakkur afdal lil alim nah dengar jadi dia di buat kesimpulan dia kata at tafakkur afdal lil alim al mufakir al qawi nazar berfikir baik untuk para ulama para pemikir yang cendikiawan ia mempunyai kekuatan mental kekuatan pemikiran untuk berfikir tentang tentang makhluk Allah sebab mereka ni boleh korek boleh cari dalil boleh cari dia punya analisa yang hebat untuk mencari keagungan Allah Azza wa Jalla maka dia lebih, lebih baik Wa amma Ada pun orang awam Kalau dia mikir pun tak nampak apa Maka baiklah dia Tumpukan kepada ibadat Zikir, solat Jaga kedudukan Daripada habiskan masa duduk mikir Sebab kalau orang mikir saja Tak ada Tidak ada kekuatan ni Bahaya Nanti dia inzilak Tergelincir kaki Itu bahaya jadi sebab itulah kita perhati tengok ada yang mengatakan kata-kata ulama ni kata-kata para ulama mengatakan bahawa berfikir ke menuntut ilmu untuk lebih besar daripada solat amalan sunat bagi penuntut ilmu bagi penuntut ilmu balai para ulama sebab kalau mereka ni tak memikir tak murajaah macam dia nak sampaikan kepada masyarakat paling tidak ulana syolah kepada para kita para pendakwah ni baca dulu sebelum kita kuliah sebelum tazkirah sebelum mengajar baca dulu kitab kita nak mengajar tu baca dulu kalau rasa eh pelik ni hadis dia ni pelik lah saya mau ha, kita itifak dengan lima ni orang sahabat yang mengaji hadis tanya orang tu tanya orang ni dalam lima orang tu ni ada seorang yang boleh jawab lepas tapi bagi orang, -orang masyarakat ni tak usah duduk memikir banyak lah Berzikir banyak Jadi kita kenal Itu kata analisa Al-Syeikh Ibn Al-Arabi Al-Mufakir Al-Alim Qawiyu Al-Zihin Dia fikir lebih besar Tapi kalau orang masyarakat awam Berzikir lebih baik Dia memikir pun tak nampak Wallahu'alam Itu perbahasan dalam kitab Al-Munir Nah kita pergi kepada faedah yang ketiga faedah yang ketiga <tuh> al faedatus salisatu <tuh> awalam yang zuru fi malakuti samawati wal ardh <tuh> mu tak berhati tengok ke kepada kejadian langit dengan bumi maka di sini ulama kata an nazaru bil qalbil maftuh wal ainil mubsirah kita kena tengok langit, bumi, bukit, bukau ni ah, segala benda yang ada ni dengan hati yang terbuka dengan mata yang baru lah kita nampak tengok alam dengan dimensi mencari Tuhan Allah Akbar comelnya Masya Allah besarnya kuasa Allah boleh bang. kalau kita mikir tengok dengan mata kamera mata selfie mata talipo bekulah otak kita kita ni sebenarnya otak kita ni telah di, dibekukan oleh banyak pihak dengar ni di antara yang membekukan otak kita tanda ni belajar kita tak marah tapi kita kata beku di antara perkara yang dibekukan oleh oleh otak kita ni ni alat-alat moden ni Alak -alak dia panggil alat kalkulator ni orang okay tak orang okay tak mengira dalam ni dua capa dua berapa dua capa dua buka telefon dua capa dua pak la yu'mil mandul pemikiran kita jadi mandul sebab alat-alat alat-alat gadget yang ada ni memandulkan pemikiran tak boleh nak memikir molek yang kedua peraturan peraturan Dulu kita berjuang untuk mendapat kebebasan Kebebasan berbicara Mengeluarkan idea, pandangan, kritikan yang membina Tapi kadang-kadang manusia ni bila dia boleh kuasa Dia bimbang kerusi dia hilang Meja dia bergoyang Dia pula pergi sekat orang Macam-macam lah. Tulis tak kena sikit Masuk dalam kena soal siasat yang mengganggu perjalanan hidup kita orang kena panggil soal siasat ni terganggu hidup tahu oh aku esok nak pergi ke balai esok nak pergi ke pejabat SKM nak pergi tu sini terganggu hidup SPRM kita ada satu kes kes ni orang mari buat pondok masa banjir dulu banjir 2014 dulu lah banjir 2014 orang mari tolong tapi dia ni terjebak dengan masalah ya. kita ni kena talipo ustaz tak lagi keluar negara ustaz kena, kena menghadir ke pejabat ni untuk siasat eh kata apa benda siasat apa dia mari awak mari awak tolong kita ya, kenapa saya pula jadi siapa begitu sekali sekat tak nak pergi ke luar negara kena tunggu hari perbicaraan dia jadi saksi dan lah, macam-macam kita kata susah atas itulah manusia ni bila terganggu hidup dengan adanya soal siasat dengan ada. Jadi itulah manusia. Siapa-siapa di -siapa atas dunia ni tak boleh percaya belaka. Bila dia ada kerusi, dia sayang kepada kerusi dia. Nah. Ada satu video orang hantar. Kambing berebut nak duduk atas kerusi. Tengok video Dua ekor kambing nak naik atas kerusi, kerusi plastik. Kau ni naik, kau ni tolak. Jatuh kau tu. Naik dia pula, kau tu mari timbong ulak Wih kita kata bahayanya kerusi ni orang pakat berebut belakang no. tak kira dia berkawan dengan siapa dia kat dia apa dia kerusi al-muhim ashabul karasi pada tu lah katung arak sedap oh, dia kata oh, wow, tak main katung eh sebab sini dia pak katung arak dia kata syaitan lari bila kita baca ayat kerusi tulis kata-kata hikmah syaitan lari bila kita baca ayat kerusi tapi ahli politik berkelahi bila mereka berebut kursi. Ha, sudah. Ha, banyak lagi tu hatilah. Kita bagi hak kita dulu. Ha, jadi maka di sini an-nazar kita perlu kepada teliti. Tengok tengok kepada segala makhluk yang boleh memberi pulangan tapi ingat dalam tafsir muni kata la yakunun nazar wal i'tibar fil minal murdi wan niswan jangan guna salah guna oleh kerana aku nak tengok keindahan alam ni cipta Tuhan pergi tengok ke muka orang perempuan oh comel cipta Tuhan ni duk main comel comel ha. jadi uh, masalah kita comel lepas tu pergi tengok ke amrat amrat ni budak-budak laki-laki yang, yang yang, budak orang panggil remaja orang oh, tak ada janggut tak ada pisah ni macam budak perempuan lah dia tu itu pun haram bukan tempat an-nazar itu nak tengok-tengok benda lain tu suruh tengok muka wanita wanita pun jangan tengok muka laki-laki dia serupa dia muka air, air, dengan api apa ni minyak dengan api ni Wayar elektrik ni dia ada positif negatif cakur dua tu nyala jadi kurang jangan duk kacau ha, jadi jangan duk tengok benda-benda lepas tu perbahasaan lah, lah. Ula ulama kata mula-mula kita nak kena Allah nazar Ulama Al-Sunnah kata Mula-mula kita nak kenal Allah Beriman kepada Allah Alhamdulillah Itu perbahasan sedikit lah Tapi yang disuruh kita beriman Kita, kita tengok Kepada apa? Kepada makhluk-makhluk yang ada depan mata kita Itu yang ditengok Tengok macam-macam lah -macam, Tengok langit, tengok bumi, tengok bukit Tengok bukau, tengok laut Tengok segala-galanya dengan nazar Dengan tilikan untuk mengenali Allah Azza wa Jalla Jangan duduk tengok muka air baik yang ke empat empat lagi tak boleh yang ke empat fa'idah ar rabiah Allah Ta'ala sebut wa anna asa an yakuna qadiq taraba ajaluhum boleh jadi ajar kita sudah dekat tempoh kematian kita sudah hampir Ha. Jadi kita ada tanda-tanda nak mati ni. Eh, hey. Makcik-makcik kita, pakcik kita tu Ada tak tanda-tanda kita nak mati? Ada Yang pertama Umur tua Yang kedua Ubat atas kepala Yang ketiga Penyakit yang melanda Yang keempat Gawa lagi Tanda-tanda nak mati Tengok orang lain mati kan marah jadi ketika itulah Allah Taala kata wa an akasa yakuna qad ajaluhum jadi selepas daripada kita tengok tanda-tanda kematian tu dekat, maka kita kena berfikir, apakah persiapan aku selepas mati? Apakah persiapan aku selepas mati? Nampak mana? Nah, ini bahaya. Kalau kita tak memikir, tak ada apa. Makin panjang umur, makin makin galak pula kita. Makin panjang umur, makin sibuk nak mengumpulkan harta. Makin tua, makin gila ke dunia. Jangan. Jangan. Pada tu lah, makcik-makcik orang hidup sini, kita sangat-sangat tidak menggalakkan. Lara lagi dengan dunia ni tak payah. Cukuplah masa kita ada, kita tumpukan kepada berfikir, beramal, berzikir, dan buatlah segala perkara yang boleh membawa menjadi bekal kita ke akhirat. Allah masabbitna ala al-haqi wa amitna ala al apa ni husnul khitam ya Allah hidupkan kami di atas jalan yang benar dan mati kami dengan husnul khatimah eh, mati kami dengan husnul khatimah amin ya rabbal alamin jadi kena mikir tentang kematian ha. badatul hanas lalu sebut dalam soalan kita ketika kuliah tajuk dia apa beza di antara ingat mati dengan takut mati? Apa beza apa? Ingat mati dengan takut mati. Beza apa? Hah? Tulis itu. Ingat mati kita tak berani buat maksiat sebab kita nak mati. Takut mati kita lari daripada mati. Beli lah macam-macam benda kita buat sebab takut mati. Nah, jadi beza di antara dua tu ingat mati takut mati yang betul betulnya ingat mati baiklah di akhir ayat Allah kata fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun apa lagi selepas daripada nabi selepas daripada Quran di tangan awak nak beriman dengan apa lagi nah jadi maka penutup ayat kita ni ayat yang ke 186 man yudrilahu fala hadiyalahu mana-mana orang yang Allah Taala cop atas hati dia sesat tak ada siapa boleh selamatkan dia tak ada siapa boleh buka hati dia tak ada siapa boleh buka minda dia jadi Allah Ta'ala ciptakan segala perkara tetapi ingat Allah beri kepada mu'akal Allah hantar mari Rasul Allah hantar mari kita memikirlah apa, -apa nak jadi sesak jadi pasal itulah dia panggil ayat ini menyatakan bahawa Sunnatullah ta'ala menjadi ketetapan Allah Azza wa Jalla bahawa dia beri dua jalan imma syakiran wa imma kafura mu fikir sendiri mu ada otak mu buka lembu mu ada akal fikir mana jalan yang terbaik jadi kita minta kepada Allah SWT supaya Allah anugerahkan kepada kita sentiasa berfikir sentiasa bernazar me, apa ni memerhatikan makhluk dan sentiasa muhasabah diri bahawa kematian itu datang bila-bila masa saja Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik